Round one. Fight. Ay. KO. Round two. Fight. KO. Round 3. Fight. Yo. Great. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Ow. Final round. Fight. Not bad. Round 1. Fight. Oh.
KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Wow. Round 3. Fight. Great. Round 4. Fight. Yeah.